Kita berpegang kepada prinsip bahawa UMNO telah mencalonkan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Ismail Sabri sebagai calon Perdana Menteri, dan itu tidak boleh dipertikaikan lagi. Namun kuasa melantik Perdana Menteri adalah kuasa mutlak Bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, mengikut perkara 40-1-B Perlembagaan Malaysia, bahawa Yang di-Pertuan Agong mempunyai kuasa mutlak yang pada hematnya seseorang ahli Dewan Rakyat yang mempunyai command of majority, atau pada hemat tuanku mempunyai sokongan majoriti daripada ahli-ahli parlimen yang telah memenangi kursi parlimen untuk membentuk kerajaan. Jadi jika ada parti pembangkang yang menamakan orang lain daripada Datuk Seri Ismail Sabri, itu adalah usaha untuk mereka memecahkan UMNO dan BN. Jadi itu saya tidak hormati pendirian itu. Kita hormati kuasa mutlak yang ada di bawah kuasa perlembagaan Duli Yang Maha Mulia. Yang ini adalah pertama kali Friends of BN akan diberikan peluang untuk bertanding sebagai calon parlimen atau Dewan Undangan Negeri. War Room belum memuktamadkan mana-mana calon daripada mana-mana parti, tetapi kita yakin parti teras BN, MCA, MIC dan PBRS akan diutamakan terlebih dahulu, dan tentunya kita tidak melupakan rakan-rakan Friends of BN untuk diberikan peluang. Dan saya yakin walaupun tidak kesemua 88 parti Friends of BN itu akan mendapat kursi, tetapi kita mulakan dengan memberi peluang pada mereka untuk menawarkan diri sebagai calon, dan kita telah kenal pasti di manakah kursi-kursi itu akan diberikan kepada mereka.